Assalamualaikum geng. Balik lagi di channel saya. Pada video kali ini masih seputar info kerajaan Brunei. Prince Metin terlihat ikut menghadiri upacara penghormatan terakhir buat Tun Taib. Dari matanya beliau ikut berbela sungkawa atas meninggalnya Tun Taib mantan yang di-Pertuan Negeri Sarawak. Kebawah duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Wadaulat Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Airiwadian, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, berangkat ke Kuching, Sarawak, Malaysia untuk menghadiri upacara pengebumian negeri bagi Allahyarham Tun Dato' Laila Utama Pehin Sri Dari Haji Abdul Taib bin Mahmud, mantan Yang di-Pertuan Negeri Sarawak.